Hasrat Datuk Lee Chong Wei untuk melakar kemenangan ketujuh terbuka Jepun tidak kesampaian. Jaguh persorangan negara itu tumpas kepada bintang muda Denmark yang juga juara dunia 2017, Victor Axelsen, pada perlawanan akhir di Tokyo, Jepun. Datuk Lee Chong Wei berjaya bangkit untuk mara ke perlawanan akhir setelah tewas mengejut pada pusingan pertama kejohanan dunia di Glasgow, Ogos lepas. Pada set pertama, Axelsen berjaya atasi pemain berusia 35 tahun itu dengan kemenangan 21-14. Namun Chong Wei berjaya mengheret permainan ke set penentuan, menang pada set kedua 19-21. Pada set penentuan, ternyata momentum aura juara dunia berusia 23 tahun yang dimenangi di Glasgow, Scotland baru-baru ini, Victor Axelsen berjaya menumpaskan pemenang pingat Perak Olimpik 2016 dengan mata 21-14. Ini sekaligus menyekat untuk mencatat kemenangan kali ketujuh terbuka Jepun buat Datuk Lee Chong Wei, manakala Victor Axelsen memenanginya buat kali pertama.